Dia tak percaya tentang alam barzakh. Dia tak percaya tentang titian sirat. Dia tak percaya yang Al-Quran kata mengumpat itu dosa, dia terus buat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله حمدا كثيرا كما امر اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اعوذ بالله من شر النفس لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وقال الله ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والابصار والافئده qalilan ma tashkurun. Dah sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ketentuan yang baik daripada Allah. Kita apabila tidak ada rahmat daripada Allah kita tidak mungkin dapat berbuat kebaikan kita rasa kita tahu kita ada ilmu kita boleh buat baik kita tersilap kita rasa kita ada ilmu kita boleh berhenti buat jahat kita tersilap yang bagi kita buat baik, yang bagi kita berhenti daripada buat jahat, buat dosa, buat maksiat dengan rahmat Allah. Bukan sebab kita ada ilmu. Selalu orang kata, kalau aku ada retak, aku boleh berserkah. Lagi kau banyak rata, lagi sayang. Bila sikit, kita rasa tak cukup. Jadi siapa yang boleh buat benda tu? Orang yang ada rahmat. Kalau kita kata, kita tahu kita boleh meninggalkan dosa, Pasal apa sampai sekarang kita dok dengki dengan orang, dok hasad dengan orang dan kita tahu hasad tu dosa. Dok dengan kawan-kawan cerita pasal orang belakang-belakang, kita tahu yang tu dosa, tapi pasal apa kita buat? Bila ditanya tentang hukum, semua orang boleh jawab. Samalah macam orang yang tinggal sembayang. Bila tanya tentang hukum tinggal semayang, semua orang boleh jawab dosa. Datang persoalan, pasal apa tinggal, tahu berdosa. Bila tanya, pasal apa dok cerita pasal orang lagi. Apa hukum dia, dosa. Nak kata kita jahil, kita tak boleh kata itu zaman jahiliah saya. Kita nak salahkan Allah juga. Kita tak mau salahkan diri kita. Sampai bila? Sampai orang usung badan kita pilih yang lahat. Kita tak mau mengaku lagi yang kita ni salah. Sampai bila? Masa kita hidup ni kita boleh buat apa yang kita mau buat. Kita ikut apa yang kita rasa kita nak ikut. Kita Tak mau mengaku yang kita ni salah. Kita boleh buat. Selagi Allah bagi umur untuk hidup. Tapi sampai satu saat dia. Sampai satu masa dia. Semua orang tak boleh elak. Saya tak boleh elak. Tuan-tuan pun tak boleh elak. Kita kena ikut apa yang Allah telah tetapkan. Bila? فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون bila sampai masa ajal itu. Pasal itu, dua benda yang Allah rahsiakan pada kita. Satu, bila kita dilahirkan. Dan di mana tempat kita dilahirkan. Allah tak beritahu siapa. Kedua, bila kita mati dan di mana kita mati? Allah tak bagi tahu kita. Pasal awak tak dia bagi tahu kat kita. Ni semua ujian iman. Saya tahu dan tuan-tuan tahu, saya mati, tuan-tuan mati. Saya percaya dan tuan-tuan percaya. Dan tak ada siapa tahu hari mati dia. Kalau iman kita kuat, kita akan berfikir, kalau lah malam ni aku mati, aku tak berhenti kata orang lagi, aku tak berhenti berkelahi lagi, aku tak berhenti duk hasad dengki dengan orang lagi, dalam liang besok, aku selamat ke tak? Cerita yang tu. Sebab, dalam liang ni tak ada siapa orang boleh tolong kita. Tak ada siapa tuan-tuan. Anak kita tak boleh tolong, siapa pun tak boleh tolong. Allah bagi kita umur 60 tahun, macam saya nak masuk 60. Tuan-tuan, bila saya tengok lebih pada umur saya lah ni. Kalau kita tak mau berubah daripada sekarang, maka peluang itu tidak ada lagi. Tak ada peluang kedua. Tadi petang tuan-tuan, saya tengok satu video almarhum Ustaz Murtaba. Terbit ayat mata saya. Jatuh ayat mata saya. Dia bukan anak saya. Tapi dia panggil saya ayah. Dia nak buka sekolah, nak beli tanah, dia tanya saya. Nak berhenti kerja, dia tanya saya. Saya cakap dengan isteri saya. Pasal apa? Setiap kali saya tengok video dia, saya tengok ceramah dia, terbit ayat mata saya. Inilah yang dikatakan hubungan rohaniah. Walaupun bukan anak kandung saya. Tapi hubungan sebagai seorang anak dan ayah itu terjalin dengan keikhlasan. Tuan-tuan, jika kita ini benar-benar nak pergi kepada Allah. Selalu kita tanya apa siapa aku tak boleh berubah. Pasal apa sampai umur kita dah tua ni kita dok buat perangai lama lagi. Kita tak mau. Kita tak mau fikir, kita tak mau nampak yang akhirat itulah tempat kita yang sebenarnya. Pajak sung ni bukan tuan-tuan. Pajak sung ni tempat kita singgah sat ya. Rumah yang ada kat kita ni, ni kita tinggal tuan-tuan. Tanah yang kita duduk berkelahi tu, kita tinggal. Duit yang duduk dalam tabung haji, dalam bank, dalam ASB, ke, dalam apa tu tinggal. Tempat kita hak betulnya, Nun sana di akhirat tu. Tapi tempat yang kita koi lama koi jauh ni. Saya bila umur masuk 60 mana saya dah jauh dengan dunia ni tuan Dan akhirat itu koi dekat. Macam mana pula dunia koi jauh akhirat koi dekat. Kerana kata Nabi mati itu akhir dunia awal akhirat. Saya dah kuih dekat nak pergi mati. Mana akhirat saya kuih dekat. Maka ulama tasub dia kata kau hairan. Benda yang kuih dekat kita buat tak peduli. Benda yang kuih jauh kita tak berhenti nak fikir sampai lah. Sampai kita uzur lah badan tak larat, lutut dah sakit, mata dah rabun. Saya sampai pakai dua cermin mata. Cermin mata baca satu, mata buat kereta tu. semua tanda tuan-tuan. Allah bagi, hang tu dah rosak lah. Kaki pun dah sakit, mata pun dah rosak. Aku dah ambil sikit-sikit. Sakit ini sebagai tanda untuk kita balik kepada Allah. Allah bagi tahu kat kita dia tak terus ambil kita. Punya sayang dia kat kita, dia bagi peringat dulu. Sebelum hang nak balik, sebelum aku nak ambil, aku bagi peringatan dulu. Aku ambil mata hang sikit, aku ambil telinga hang sikit, aku ambil kederat hang sikit. Aku ambil ni. Aku ambil semua sikit-sikit, aku nak bagi peringat yang masa sampai masanya. Aku akan panggil hang famankan ya rajul liqa'a rabbih faly'mal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada Tapi ada orang yang Allah sebut dia tak mau balik jumpa Tuhan. Pasal apa? Allah sebut dalam al-Quran kerana mereka ini terlalu senang dengan kehidupan dunia. Dia tak mau balik jumpa Tuhan. Seolah-olah dia tak percaya dah adanya akhirat itu. Sebab itu mulut dia sampailah tuan-tuan. Umur masuk 60, mulut ini masih lagi jahat. Tidak boleh menjadi mulut yang baik pada sisi Allah Ta'ala. Tuan-tuan, siapa mulut ni susah nak jaga? حتى الله sebut dalam سوره ياسين اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون اليوم نختم pada hari kami kunci mulut-mulut mereka sebab mulut kita ni pandai bagi alasan bila kita ditegur oleh Allah kita kalih kok ni tegur kok ni kalih kok ni tegur kok ni kalih kok ni diberikan peringatan kalih kok ni kita kalih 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 Allahu kalih dan terus kalih sehingga kita sampai satu masa yang tidak siapa yang mampu mengalihnya bila kata Allah dalam surah al-qiyamah kala idza balagat tara وقيل من راق وظن أنه الفراق، والتفت الساك بالساق، كلا الله، كلا إذا بلغت التراقي. Bila nyawa sampai rengkung Allah kata apa? Wa qila man raq? Siapa yang boleh selamatkan dia? Siapa yang boleh selamatkan dia? Siapa yang mampu selamatkan dia? Kata Allah. Tak ada siapa mampu tuan-tuan. Kita tengah gelepak ni tuan-tuan. Malaikat mahu cabut nyawa kita. Jika kita tak mau berubah Maka dalam keadaan jahat Dalam keadaan degil kepada Allah Lekat rentap nyawa kita Tak ada belah kasihan Ni Nabi sebut lagu tu Bukan saya tonton. Pagi Jumaat mari kita baca surah sejadah Tak boleh tinggal Kalau tinggal Orang Korea mengemuk Allah ajak kita surah sajadah ni tentang tengok ayat sujud tu macam mana Innama <tuh> yu'minu bi ayatina alladheena idza dhukir biha kharru sujdana wa sabbahu bihamdi rabbihim Wahum la yastakbirun Pakat sujud semua Allahu Akbar Bahawasanya kata Allah Inna yu'minu bi ayatina alladhi Mereka yang beriman dengan ayat kami Mereka yang percaya dengan ayat kami Mereka buat Allah kata Allah tapi orang tak percaya dia tak buat perangai ni. Orang yang percaya dia kata Allah. Kharu sujada. Mereka segera tunduk kepada Allah. Segera ulama sebut dalam tafsir jalan lain kharu sujada segera tunduk maknanya segera mengikut perintah Allah wasabbahu <kharu> bihamdi rabbihim mereka bertasbih mereka bertahmid syukur dengan Allah tapi Allah kata siapa yang boleh ikut ni ayat Allah ni wa hum la yastakbirun mereka yang tak sombong tuan besapa kita tak boleh ikut maka ulama dia sebut kat kita sebab kita terhijab dengan lima hijab yang perlu kita angkat hijab ni. Saya kena usaha, tuan-tuan kena usaha. Saya kena usaha, saya kena usaha dah tuan-tuan. 60 ni nak kena usaha dah. Tak boleh ambil ringan dah. Sebab masa kita tak ada lah. Pada ilmunya, pada akainya, tak ada ah tuan-tuan. Masa tu tinggal sikit ya, lagi. Masa tu tinggal sikit, suntuk dah kita. Dah terlalu suntuk bagi kita. Hijab yang pertama kata ulama, hijab ilmu. Kita kena tahu. Tuan-tuan, kita mengaji tiap-tiap malam ni untuk apa? Nak tahu hukum ke? Saya dan tuan-tuan dah tahu hukum. Banyak hukum saya tahu. Tuan-tuan pun tahu banyak hukum. Masalah kita, kita tak mau beramai dengan hukum. Nabi kata, Al-Quran hujjatul laka wa alaika, kata Rasulullah. Quran ini boleh jadi syafaat, boleh jadi laknat atas kita. Maknanya ilmu itu boleh jadi syafaat, boleh jadi laknat. Kerana Nabi kata, tidak akan bergeser dua kaki anak Adam di padang masyar besok selagi selesai tanya empat perkara. Salah satunya, ilmu. Anda mengaji banyak-banyak ni, pasal apa untuk buat? Tahu banyak, buat tak banyak? Tahu banyak? Tahu semayang sunat tapi tak buat semayang sunat umur kita dah tua kita nak tunggu apa nak tunggu apa Tahu, semayang malam tapi tak semayang malam kau nak tunggu bila Tahu, baca Quran hari ini tak pegang Quran pun sampai bila tahu selawat tu perintah daripada Allah innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima kita tak buat apa pun hijab yang kita ulama suruh bagi angkat bagi hilang hijab ilmu sebab itu kata ulama kita ni kena kenai tiga benda satu, kenai Tuhan. Dua, kenai mana buruk, mana baik untuk diri kita. Tiga, kena kenai perkara selepas pada daripada kematian kita. Kenai Tuhan ni macam mana? Maka ulama kata man nafsahu faqad arafa rabbah. Kenai diri. Kenai diri ni macam mana? Dalam kitab hikam disebut tentang sifat kita ni. Yang kita jangan sekali-kali hilang dalam diri kita. <coughs> Pertama, jangan hilang rasa bodoh dalam hati kita. Bismillah. Jangan bagi hilang rasa bodoh dalam hati kita. Pasal apa ustaz tak boleh bagi hilang rasa bodoh kita ni kalau rasa pandai kita nak tunjuk ke orang kita tak mau minta petunjuk orang bodoh ni tuan-tuan dia akan minta tunjuk orang kalau masuk dia tanya ni kat mana saya ni kalau nak jalan dia tanya semua tanya dia rasa diri dia bodoh. Sebab itu kata ulama orang alim itu adalah orang yang sentiasa rasa dirinya bodoh dan jahil. Ini Allah ajak kita tentang dalam semayang. Wa iya kanasta'in. Ihadina siratal mustaqim. Ya Allah tunjuk aku jalan yang lurus. Aku tahu tapi aku tak boleh buat. Bukan aku tak tahu. Tapi seseorang yang dia kenai diri dia. Dia rasa, Ya Allah. Aku ni memang nak kena minta tunjuk. Allah didik kita dalam tiap-tiap semayang. Ihdina eh siratal mustaqim. Tolonglah Ya Allah. Tapi kadang-kadang kita ni rasa terlalu pandai kita mampu buat semua benda. Pertama, kedua. Kita rasa miskin. Tak kala kita tak buang sifat miskin dalam hati kita. Kita sentiasa mengharap akan rahmat Allah. Sebuah orang miskin ni dia sentiasa minta tolong. Ya Allah Aku masuk 60 lah Aku tak buat apa pun dalam hidup aku ni Tak ada apa pun Sampailah Benda yang terlalu ringan tuan Semayang witir satu rokaan saja Bukan minta bagi banyak Bukan minta bagi tiga bahwa nabi kata salasatun faridatun alayya wa sunnatul lakum salah satu yang nabi kata witir tiga perkara yang sunat bagi aku kata nabi dan fardu pada kamu salasatun salasatun faridatun alayya tiga perkara yang fardu atas aku dan sunat bagi kamu kata nabi pada nabi wajib pada kita ni jadi sunat. Salah satunya Nabi kata apa? Al-witr. Semayang sunat witi. Kita nak istiqamah semayang witi. Tiap-tiap malam tak boleh. Lemahnya kita. Ketiga. Orang yang kenai diri dia. Dia sentiasa rasa lemah. Maka lahir daripada sifat lemah itu, dia akan sering mengingati satu hauqalah, satu zikir yang bernama hauqalah. La hawla wa la quwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim. Al ya Allah, aku tak ada daya dan upaya. Melainkan dengan kekuatan kau. Kita ni tuan-tuan Kita ni sebenarnya degil Terlalu degil sangat Walaupun Allah bagi peringatan dekat kita Tuan-tuan perasan tak Ramadan hak baru ni Dua gerhana yang berlaku dalam bulan Ramadan Itu tanda apa tuan-tuan Masa berlaku tu saya tengok dalam Facebook semua orang beringat sungguh. Ini tanda akhir zaman. Ini tanda yang Nabi sebut tentang fasa terakhir. Mana perasaan takut tu lah. Mana tuan-tuan. Nabi sebut dalam hadis benar ni. Berlaku dua gerhana dalam bulan Ramadhan bermakna tandanya Mujadid akhir zaman itu telah hampir. Dia dan Baik. Ketika kita dah mula tak rasa wah. Itulah kedudukan iman kita. Saya bersembang anak saya. Saya kata, besok, Zahir Imam Mahdi Semua benda ni Dalam alam ni Semua sengak Maknanya kita akan Balik kepada Kehidupan asal tuan api tak ada, Internet semua tak ada. Tak ada tuan-tuan. Tuan-tuan perasaan tak? Lepi kedai tak bawa cash oh. tau. Tuan-tuan, tuan-tuan fikir tak momentum yang sedang berlaku ini? Kita pi market sekarang ni pakai QR tuan-tuan. Tuan-tuan nampak tak sedang momentum yang sedang berlaku ini? Ataupun tuan-tuan tak perasan. Tuan-tuan kata dunia ni semakin canggih. Dan apa yang Nabi sebut kita akan kembali kepada asal. Api ni tak ada, semua tak ada. Kereta tak boleh jalan. Sistem semua down. Tuan-tuan perasan tak momentum yang sedang berlaku ni? Orang tak bawa cash. Semua orang nak main telefon untuk touch sana. Kat sini, kat sini dan sampai satu masa sistem semua tak boleh pakai tuan-tuan. Tuan-tuan perasan -tuan tak? Kalau tak ada telefon di tangan kita resah betul tak? Kalau tak ada line kita resah betul tuan -tuan. tuan -tuan tak tuan-tuan? Tuan-tuan tak perasan momentum yang sedang berlaku ini. Tuan-tuan Akai kita yang Allah bagi ini kita buat apa? akal yang Allah bagi ke kita supaya kita berfikir. Saya bercakap dengan anak saya. Saya kata, Zahir Al-Mahdi, semua makhluk ni akan bagi tahu siapa mukmin siapa kafir. Hak yang tak bagi tahu satu makhluk saja. Pokok Gorkot. Dia ada tentang Tuan-tuan menang dalam hati. Besok kalau sampai masa itu, pokok ni cakap aku siapa? Tuan-tuan, perempuan, risau dalam hati, gelisah dalam hati. Ketika zahirnya Al-Mahdi, kita duduk tepi pokok, pokok kata Allah dekat kepada Imam Al-Mahdi, yang ni kafir. Dia tak percaya tentang alam barzakh. Dia tak percaya tentang titian sirat. Dia tak percaya yang Al-Quran kata mengumpat itu dosa, dia terus buat. Dia tak percaya. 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 yang kita sangka kita telah benar-benar berada pada tempat yang betul. Tuan, tuan Quran ni kalau satu ayat, satu huruf kita tolak. Jadi apa? Kalau satu ayat jadi apa? Jangan satu Al-Quran. Jangan satu muka surat Cukup dengan satu huruf sahaja. Kita tidak mempercayainya. Saya ada jawapan dan tuan-tuan ada jawapan. Tuan-tuan. Dalam Quran sebut macam ini. Saya tak mau cerita pasal hukum. Dalam Quran kata sifat ahli syurga dia maafkan semua orang. Pasal apa kita tak boleh maafkan ke orang? Kerana maafkan orang itu perintah Allah. Dalam Quran disebut asyiddau ala al-kuffar ruhamaa bainahum dengan orang kafir ni tegas tapi sama-sama kita ni berkasih sayang. Pesiapa kita tak boleh kasih sayang dengan kita. Tu hijab pertama. Kena berangkat, panggil bagian angkat. Kedua, hijab dosa. Saya kena fikir dosa apa yang saya buat. Tentang kena fikir dosa apa tentang buat. Ya, saya tak tinggal semayang Ustaz. Tak tinggal puasa. Ni satu sampai sepuluh ni saya puasa. Betul Agak-agak besar diri ni bukan dosa. Inna ba'da zanna isma. Buruk sangka bukan dosa. Alladhinahum yura'un. Buat baik cerita dengan orang bukan dosa. Bukan dosa ke tuan-tuan? Rasa diri itu bagus, bukan dosa ke tuan-tuan? Akulah hak paling bagus dalam masjid ni. Orang lain tak bagus. Akulah paling salah dalam masjid ni. Orang lain tak salah. Akulah paling tahu. Orang lain tak tahu. Perkara itu telah ditunjukkan kepada kita oleh seorang makhluk yang bernama Azazil. Ketika dia tidak mahu ubah dirinya walaupun dia beri peluang oleh Allah. Lalu Allah tukar namanya daripada Azazil kepada Iblis. Khalidina ya, fiha abada. Dia tak boleh balik masuk syurga dia kekai dalam neraka Allah. Tentuan jangan sangka kita tak ada dosa. Orang perempuan tengok dosa hampa dengan suami hampa. Saya kuliah duha di Sungai Petani, saya habaq begini. Kadang kita jadi mak ni, kita tak perasan kita ego sebagai tempat mak. Hukum tetap hukum. Tapi jangan sombong duk tempat mak. Kita sebagai ayah, hukum tetap hukum. Mak, tempat mak ni tinggi. Tempat mak ni tinggi. Al-jannatu tahta akdamil ummah. Tapi jangan sombong sebagai tempat mak. Pasal apa anak-anak kita, masa kecil kita cium, kita peluk, kita timang, kita dakap. Ya. Tapi bila dia pada besar, kita pilih-pilih anak kita. Ayah, ayah. Bila anak kita nak peluk kita, kita tepih. Ayah-ayah, ibu-ibu, mak-mak yang duduk di belakang tu. Tahu tak apa perasaan mereka? Pernah tak tanya mereka sakit hati tak kat kau? pernah tahu tak? Pernah tanya tak? Pernah ambil tahu tak? Maka kata ulama, jika seseorang itu melakukan dosa berwasilahkan kita, maka kita sangkut sama. kita yang ajar anak kita ada hakah kepada kita. Kita jangan lupa ada hadis mak dengan ayah ni nabi kata anak ini lahir macam kain putih. Hak nak bagi Yahudi, hak nak bagi Nasara mak pak dia. Kita jangan sombong tempat seorang pak. Kita jangan sombong tempat seorang ibu, tempat seorang mak ibu-ibu saya banyak saya jumpa anak-anak muda ketika saya jumpa mereka kenapa mereka jahat depa kata mak saya tak peduli kan saya pak saya benci saya pak saya pelekeh kan saya saya nak cari ketenangan tetapi malangnya ketenangan yang mereka capai itu dengan mereka lumba motor. Ketenangan yang mereka capai itu dengan dadah dan sebagainya. Tuan-tuan, saya pernah peluk seorang budak muda. Ketika dia peluk badan saya, tuan-tuan, dia kata, wah, Ustaz. Boleh tak saya panggil Ustaz ayah hari Saya kata apa saya apa? Hang tak ada ayah. Ada Ustaz. Tapi ayah saya buang lah. Tuan, tuan tolonglah jangan jadi anak-anak kita anak ahli neraka tolonglah sayang anak-anak kita. Antara perkara pada akhir zaman ini yang saya lihat adalah terangkatnya kasih sayang dalam sebuah keluarga itu sendiri. Malam ni saya ingin ingatkan diri saya tolonglah kasihan anak-anak kita. Ketiga apa yang kita ingin selesaikan pasal apa kita tak boleh jadi baik hijab yang ketiga hijab syaitan Allah sebut tuan-tuan Alam a'had ilaikum ya bani adam allaa ta'budus syaitana innaka innahu lakum aduwwum mubin Allah pesan kat kita Syaitan ni Allah kata musuh kita Syaitan ni tak bagi kita jadi orang baik dia akan usha Sebab apa? Sebab dia ber dendam dengan tok kita Nabi Adam alaihis dia berdendam ni sifat dia ni sampai kita pun dia tak lepas. Kita jangan jadi macam tu. Cukuplah Allah tunjuk kat kita perangai syaitan, perangai iblis ni. Berdendam sampai anak cucu dia berdendam. Cukuplah tentang. Nabi ajar kita apa? Nabi ajar kita maafkan orang. Nabi ajar kita apa? Nabi ajar kita supaya sayangkan orang. Tapi tuan-tuan, saya selalu tanya diri saya. Pasal apa aku tak boleh ikut Nabi, tapi aku ikut syaitan. Nabi suruh maafkan orang, tapi aku dendam dengan orang. Nabi suruh sayang orang, tapi aku benci dengan orang. Nabi aku suruh, Nabi suruh tolong orang, tapi aku biarkan orang. Tuan-tuan, selagi kita tak boleh lepas akan tipu daya syaitan tuan-tuan. Kita tak selesai hidup kita. Saya bercakap ni bukan pasal hidup dalam dunia ni. Cerita dunia ni Nabi dah bagi tahu dah tuan-tuan. Lepas ni jadi apa, lepas ni jadi apa, lepas ni jadi apa Nabi bagi tahu. Sampai satu masa Nabi kata kita akan susah semua. Makan susah, hidup susah. Sampai satu masa. Bila masa tu, bila dajar hampir keluar. Nabi semua bagi tahu tuan-tuan. Bagi tahu, bagi tahu, bagi tahu, bagi tahu. Nabi bagi tahu ni sebab apa? Sebab Nabi sayang kita. Sebelum sampai masa tu Nabi kata, "Hampa bersedialah. Hampa bersedia. Nabi sayang kat kita. Nabi kata sampai satu masa semua orang ramai orang tinggal semayang. Betul tuan-tuan. Nabi kata sampai satu masa ramai orang tak reti baca Quran. Sampai masa tu orang tak reti baca Quran. Orang tak boleh sebut lafaz Al-Quran. Sampai satu masa Nabi kata orang perempuan diangkat malu daripada diri mereka. Tuan-tuan, Tuan-tuan tak tengok dalam media masa. Saya teriak, tuan-tuan. Tengok orang perempuan dah tak ada malu. Orang tua-tua, tuan-tuan tak ada malu. Duk berjoget, tuan-tuan. Yang berjoget tu perempuan Islam. Ayah yang duk berjoget dalam media masa tu orang tua. Saya bukan melihat kepada isu itu. Tetapi yang saya teriak itu tuan-tuan sebab masa yang Nabi sebut ini semakin hampir. Fasa yang Nabi sebut ini semakin dekat. Tapi saya tak boleh buat apa. Saya tak mampu nak berubah menjadi lebih baik. Amalan tidak bertambah kasih kepada Allah dan Rasul tidak bertambah seolah-olah kita meninggalkan Allah seolah-olah kita telah melupakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah kita tuan-tuan saya nak buat tuan-tuan fikir eh sikit lagi saya nak berhenti keempat bagi hilang hijab basyariah. Apa dia sifat mazmumah kita? Usaha tuan-tuan. Sifat mazmumah ni bagi Kita nak jadi orang baik. Cinta dunia, cinta pangkat, cinta kemuliaan, cinta orang puji dah. Orang tak puji tak apa lah tuan-tuan. Jangan Allah hina kita. Kita tak dapat pangkat dalam dunia ni tak papalah jangan tak dapat pangkat dekat akhirat. Mana pangkat akhirat? Allah sebut dalam Quran. Inna akramakum indallahi asqakum. Sungguhnya orang paling mulia pada sisi Allah di kalangan kamu orang banyak takutnya dengan Allah. Ulama kata lagi kuat takut lagi kuat dekat kita tak kuat dekat, kita semayang sunat tak mau. Kita nak cakap kita takut apa? Kita nak semayang sunat ba'diah maghrib, kita tak mau. Kita nak kata kita takut. Kita nak beramal salah. kita tak boleh nak dekat dengan Tuhan, nak takarub kepada Allah. Macam mana kita nak kata kita takut? Biar hilang rumah di dalam dunia tetapi kita siapkan rumah kita di akhirat iaitu syurga Allah tentang tak mau kan duduk dalam syurga dalam syurga ada apa ustaz tentuan dalam syurga ada nabi tentuan tak teringin nak duduk dengan nabi tentuan tak teringin nak tengok muka nabi Tentuan tak teringin ka? Tentuan nak pegang tangan Nabi. Tentuan tak teringin ka? Tentuan nak peluk tubuh Rasulullah. Sallallahu Alaihi Wasallam. Tentuan tak teringin ka? Tentuan nak cium khatam Nabi. Nabi tinggalkan kita 1400 tahun nabi dah tak ada dalam dunia ini 1400 tahun satu saja peluang kita jika mana kita boleh masuk dalam syurga Allah maka kita ada peluang nak pegang tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika kita masuk di dalam syurga Allah kita ada peluang untuk kita cium tangannya, tubuhnya. Kerana kita telah menunggu ribuan tahun untuk bersama dengan Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maka peluangnya satu saja tuan-tuan iaitu syurga Allah tapi kalau nak masuk syurga kita kena ada sifat ahli syurga. Balik ni saya tengok, tuan-tuan tengok apa dia sifat ahli syurga. Ada dalam Quran. Nah. Pasal apa nak masuk syurga sangat? Satu jawapan saya. Kalau tuan-tuan tanya saya, Pasal apa ustaz nak masuk syurga sangat? Satu je jawapan dia. Sebab saya rindu sangat dengan Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jikalah kerinduan ini boleh dibayar dengan kematian Ya Allah, kau matikan aku. Jika kerinduan itu boleh ditukar dengan kematian untuk menemui Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amitni ya Allah amitni ya Allah Aminzi. Ya Allah. Tetapi takdir kematian itu disimpan oleh Allah. Terakhir. Kalau kita ingin menuju kepada Allah dan menjadi insan yang baik. Maka angkatlah akan hijab kelalaian. Allah pesan kepada kita, wahai orang beriman, jangan kamu dicelakakan oleh harta kamu dan anak pinak kamu daripada ingat akan Allah siapa yang berbuat demikian faulaika khasirun mereka ini tergolong dalam golongan orang yang rugi banyak cerita orang rugi dalam Quran Allah sebut al haakumut takasur hatta zurtumul maqabir banyak Allah sebut tentang orang rugi wal asri innal insana lafi khusrin banyak ayat lain tentang cerita orang rugi, orang yang ada harta tapi bertangguh untuk menginfakkan harta mereka pada jalan Allah. Mereka rugi. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa ila al-akhir al Tentuan. Kalau saya tanya diri saya sebagai pengakhir kuliah pada malam ini, Berapa banyak Allah bagi aku? Berapa banyak harta yang Allah bagi aku? Dan berapa banyak aku telah pulangkan semula kepada Allah? Saya tanya, tuan-tuan tanya. Jangan sampai kita sama seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Saya tanya, tuan-tuan tanya. Berapa banyak harta yang Allah bagi aku dan berapa banyak yang aku telah bagi semula kepada Allah. Jangan sampai kita termasuk seperti mana Allah sebut dalam Quran. Laula akhartani boleh tak tangguh sekejap ya Allah. Ila ajalin qarib. Ajal tu sampai dekat kita. Kau nak buat apa lagi? 60 tahun tak cukup. 70 tahun tak cukup. Kita cakap apa? Fa asaddaq wa akum minas salihin. Aku nak sedekah ya Allah. Aku nak jadi orang saleh. Saya tanya tuan-tuan tanya balik ni fikir, tolong fikir. Tolong fikir ya tuan-tuan. Kalau kawan-kawan kita mati kita cakap apa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bahasa Melayu dia apa tuan-tuan? Dari Allah kita datang kepada Allah dia kembali. Tuan-tuan, kita dari kita ke dari dia? Tuan-tuan, ilmu ni dari kita ke dari dia? Pangkat ni dari kita ke dari dia? Sehat ini dari kita ke dari dia? Hidup ini dari kita ke dari dia? Tuan-tuan, apa yang ada pada kita ini dari kita ke dari dia? Kenapa mata kita buta, hati kita buta? Kenapa ya? Mata kita tak nampak, hati kita tak nampak. Tuan, -tuan mudah-mudahan kita semua dapat menjadi hamba Allah yang baik. Saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Saya minta ampun, minta maaf pada semua orang yang hadir. Akhir kalam, Tuan-Tuan tolong doakan saya, isteri dan anak-anak dan juga menantu cucu saya. Mudah-mudahan kami dapat jadi hamba yang baik dan dapat mati dalam keadaan yang baik. Tuan-Tuan ya? tolong doakan kami. Saya mohon doa semua orang. Jangan doa saya panjang umur. Doa saya dapat jadi orang baik. Kalau Tuan-Tuan teringatkan saya. Tiba-tiba tuan-tuan teringat pula pada saya kan, tuan-tuan angkat tangan. Ya Allah, jadikanlah Ahmad Rizam itu orang baik. Matinya baik dan berada pada tempat orang baik selepas kematiannya. Saya nak itu je tuan-tuan. Saya tak nak lagi. Saya tak nak panjang umur. Kenapa kau orang tanya pernah tanya saya, kenapa saya tak nak panjang umur? Kerana saya tak nak terus menyesal saya telah buang umur saya yang lepas dalam keadaan yang sia-sia. Cukuplah. Cukuplah kita lama dihisap di padang masyarakat. Kita tak mau lagi mengulangi kesilapan yang lampau. Jika Allah hisap kita besok pada umur kita yang lalu, saya tak sanggup tuan-tuan. Saya tak sanggup. سيجا كابتر استران سيجا سانكوب بر ادري ما شارب وانت سؤال تتقن الصح واخر الكلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين يا الله Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Setiap kesilapan kami, setiap dosa kami, sama ada kesilapan dosa yang kami ingat atau dosa yang telah kami lupakan, Ya Allah, tolong ampunkan semuanya, Ya Arhamar Rahimin. Agar kami balik menemui engkau dalam keadaan yang bersih. Ya Allah tolong pimpin hidup kami tolong pimpin keluarga kami tolong pimpin isteri dan anak-anak kami ya Allah ke jalan Engkau yang lurus kami telah persia-siakan umur kami terlalu lama kami telah buang masa kami terlalu lama ya Allah tolonglah pimpin kami semula Tolong pimpin isteri kami, Ya Allah. Tolong pimpin anak-anak kami. Menantu kami. Cucu kami. Ke jalan engkau yang lurus. Agar kami dapat mati dalam keadaan khusnul khatimah. Ya Allah. Kami mohon kehadrahmu. Tolong redha atas kami. Dan tolong jangan tinggalkan kami, Ya Allah. Tolong jangan tinggalkan kami, Ya Allah. Tolong jangan tinggalkan kami, Ya Allah. Tuh. Jangan biarkan kami, Ya Arhamar Rahimin. Kami harap sangat. Kami berharap. Pertolongan engkau, Ya Zaljalali Wal Ikram. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين